Pelakon veteran Bollywood Amitabh Bachchan berjaya membawa pulang trofi anugerah pencapaian sepanjang hayat di Anugerah Joy 2023 di Arab Saudi baru-baru ini atas sumbangannya kepada industri perfilman India. Menerusi laman Instagramnya, Bachchan memuat naik hantaran berbentuk rakaman. Beliau merakamkan ucapan terima kasih semasa menerima anugerah. Hantaran berkenaan turut memaparkan beberapa klip daripada filem lakonan legenda berusia 81 tahun itu. Dalam ucapannya, seniman itu menyebut kunjungan beliau ke Arab Saudi merupakan lawatan pertama dan pastinya bukan yang terakhir. Amitabh dalam masa yang sama menyatakan kebanggaan beliau berpeluang menjadi sebahagian kecil daripada komuniti industri perfilman di India. Pada acara itu, Amitabh turut ditemani ahli keluarganya termasuk Swetha Bachchan Nanda dan Abhishek Bachchan.